Boleh lah. Nak cakap dengan kumas, ya pun sarapan dengan kumas. Kamu boleh cakap, ya pun dengan kumas. Nak nak kawan dengan kau ke? Nak kawan ni? Nak kawan dengan kau. Apa sahaja kawan dengan kau? Ini macam cakap dengan kau ini. Nak kawan dengan kau. Gue pasal. Nak kawan dengan kau. Nak kawan dengan kau. Wali nins ta saati angulsish inno danaga nin sambanno shi wonta idaganna halam nin kanaga alicho shin ta cinsanno entenen kamina ta itarcho insado ko sa mama tu feta be mama tu feta ko tu fu mama ta kani ko ta itarcho ta kani insana me na yara ne ta aya aya halam ko mahida ta akatai mitai kosash halam dansa kosaka Lamiga ulteida kala lamira kibesida cime cime te kare fullede itto na be ya wontu besita kala abe shon kulle ta kadata ala men ci ben ko hazarta kanu ko ala ma yakana no ayin dram kawari lab ayya ala men ci behani ne miya kafai Suken bubaga kafa. Garisa? Abo. Ola de tama. Ishega isa ka kita itat. Chiri charo. Wena rare no na bai. Chiri charo ta to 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 so so ndai. Ora be kumin mama. Ola de ta ke ga. Ha kumin mama tu fita bai. Iti. Ala dirim sia. Wow. Mana Raymond Reno? Mana Raymond Reno? Akajia. Lek basi ale choichi aman mai nak ajeta mas berat nak ajeta aman mari. Ame teman dere chu aman itu mertu dulu siete. Aya khairit mare. Mare khairit. Umbu unga ung kan gama bai. Nan dra mari nu mare. Aba kholi to ni kada ta lamminga ka din ter. Abai, ayah bertanya nak ada kawan nomengku, nak ada kawan ningku, ayah entengka ningku, nanti ningku. Eshi, bagaimana santan cingku? Walaupun, nara entan cingku, entos entan ni nara buah rencingku, ya dalam incu ben, halangku, ayah katai, ayah, meja kafai, ayah, apa kata halangku? Halangku. Timurit ini kapa kapa, digiri mi kapa, digiri ni sekarang ni orang sini, na, cah ni sentuh marinnya orang digiri orang sini. Gona, warasadash, halangku gona itu nanti gona kapa kapa warasadash. Si gona itu biar gona warata, was. Irkas cila lading kita fulling gua karash. Suna si ye kering mau farina, tali canggulan orang istama irba galda. Mia nu digiri, digiri terapa digiri mi terapa di dan digiri gua nengko. Kumenu goma meni apa? Iya, aku dah tiada darah kan, Obe. Tak ada kan ada apa ini? Obe mikir tak ada. Apa mikir tak ada kan nama kau? Dulu sih an. Miwar tak aja. Apa rabar? Karena kau dah tiada darah, aku goma meni. Aik aja, seni suara. Gana, gana. Gasan. Yai. Ara, warta ini cacaan ni, beta. Aden thama, acem anu basi nu alih cun warra anu warin. Warta aden thama. Ina asinsa, cibis ini tay. Ibba, ibba yang mesti nak guni ada.
Mino? Si bai muta nage bia derinko. In firome vana kwerei? Firome minki dres? Firome minki dres kwa. Si bai muta nge shiki wari. Dogai si dogai da barana. Aho jina ma dogai da no. Gaga kadin war? Jina ma dogai chita. Gaga kadin waro. Baba no? Baga bana. Baya hombu nga. Sabe hata kwa nyo humru soya sakinta yao. Sabe nina. Sabe nina dina ane ebna yami. Hata be kuya saka minum rusa sakinta yao. Ara wadda jito shikana kwa ito. Gafe gaya gwaya mak. Sabe intai ninsa ka miya diganus. Sabe bukini. Digri gona deschu karna. Deschu karni. Ya. Amma nesha alichu chanla yin kalima mawe. Alichu chanla yara nam. Alichu nindi cheta te thawar cheta ta. Ais samira. Oh. Ara istikali wanto sheta kalata. Wanto sheta kalata. Gana ishi miya niyang karsa. Gana ke gana. Gana gana ninsa ginta ya. Gana miyangal. Gana miyangal nino. Ya iwanto. Ya iwanto. Gana miyangal nino. Next. Halangku sineni work itu sih nawa ini kak. Show aja nih worka di sini dong. Mia kak ke sijo pas ada. Mina lepas sini jadi sesuatu kupu kacanya farin benu nih mana. Ntar ya juga. Kau jeng juga. Mia aja nih sih nawa nu. Pada kamu tenang kok. Work itu. Wah itu tuh. Ayam Mia kafai. Halangku bilio na. Orang ini sih ada nu, anak ya Samira, anak si Samira mah ya, orang itu si Samira mah ya. Ini juga terlambat untuk aku nuna. Anak ini Mia, beti si mah nu. Anak ini masa Mira pun bilion ay, Mia nu? Bilion ni kan? Aduh, orang nu gitu kau pernah berenda kau? Kau ni orang ini zaman ni gitu pasal nu. Ay, untuk si, ni aku yang gitu pasal. Ina, dekik milan sekarang, milan dekik sekarang, hai hai. Antares mereku, apa? Fokan ni siapa sahaja? Ada cendera kerana orang lihat cerana masih orang kau kau hat kerana? Apa marona pak? Marona pak? Friday mana kerana? Friday mana kamu? Karena kau isu kau isu, besi kau mesti besi beracu. Eh, ada? Siapa? Karena ini mau kalah ye, ini mau kalah cie, gani. Uru, karena uru minta yang sangat. Ada Samira. Samira sih, Samira mana? Ada wonto wonto. Jadi karena sih itu berita dah, nana. Tuba tenang. Hai Samira. Next. Abba Samira, abar tani nak ayeng kiri kena isak ayeng kiri kekar walan. Jadi nama air cai kayar kita. Ganam ya enggal cah. Abah abar. Ganam ya enggal. Kami gaya nanti yang enggal tak. Ei, sebab saya dah hati marta. Ye. Kena kira mana dah nengko mana? Ada tu jinnya ni nanti. Ah, ya itu sih ganam. Ani nengko untuk kau tercewa bani. Ganam ke guru? Ya, untuk nengko guru guru. Inca kajau karan ni. Berhenti. Oh, dah ada cutu. Ilang garis mau berita, berita. Karena hari ini aku tuh masak kami ini. Aiy, kalau sih nu, ayah, halamnya mama kita, halangku mak kita, halangku. Halamika, balik cuci sitta ke, bisu dingu di cuci muntah nih, sarik gua dintan. Ya? Balik cuci ayat itu? Balik cuci ayat, balik cuci hat. Samira. Ya? Kalau kau ini mama sih nih. Hingga Allah mau memakai ini. Icha Samira harus beta. Ayo rasa nombor. Samira ya, tak sini kau kawas buat cingir aja kamu. Samira tetap Samira. Hah, sitta ma. Sama. Ya? Wenek ya Samira itu berdua orang nuas. Nah ini sebastian. Wento. Kau ini siapa? Oh ya kajau bufer lah kau ini naga. Ya. Samira. Hai bufam, bufer kau ini kau ini naga bufer lah kajau. Iya. Rin nol. Tahu siapa bufam ban nol? Nong kat sini asin ni senjata. Walau kat sini nama di mana sahaja itu asin. Kenapa? Masih di bawah kalau saya merasa cipto kan, kerana dalam minta ayah pasti kakak kau kan.
Wah ini Renan buffet. Tapi bangun hanya orang mana? Wah iya pada Samira. Wah tengah emis t-shirt wash. Tengah emis t-shirt wash. Tapi ni mayo. Saya asyik dengan awak tu je mak. Dek kita lah mihap. Awak tu je mak. Kami asyik. Awak tu je mak. Dek kita pasal. Tu je kan ni. Barai nanu cimai online tu pun tahu. Ini unik dan mana. Kupas ada dan. Nanu kan ni nanu. Iya kan nak apa nu? Bor ayer kan nana. Masuk boyo nana ning kan naga. Ayer je minta pas kata saya ayer tau. Ayer tapi. Apa je nama? Jadi nama nang kalau dah nu borna nu jadi nama entahkan, nana kan nu jadi nama mayu nana entahkan arga nana. Ayer kata, mahu bintuin maru nais duran. Ayer kata cumai, negat thokale kata. Harap dendit cumai, usinic irsan jor cipas ni bana nene. Harap cekak iya pas ni bana nene. Nana thayan nengah naga. Arah thanu kujek, thanu arah ishe ishe cikat tu. Yeah? Ishe ishe cikat tu. Arah thanu kujek, anak lomu lubur lomu lamur andegai borah abar. Ishe ishe cikat tu. Mayu sido na. Hamaya abar. Mayu sido na, basan. Abar abar abar. Ayo bantu. Atau randang cepat, randang aduh randang kiburan emit, randang kiburan ema. Arah lama lama era lama thamarun, lama era lebihun.